Oke sahabat, hari ini 20 bulan ya, 20 hari bulan Februari. Hai, kita kat mana ya? Tutup mana? Apa tutup ke bank? Tutup rubik tu. Nah. Ini apa semua? Apa tutup Peter ayam? Saya dah tutup dah petang-petang malam ya, takut ada sesuatu yang di luar daripada jangka. Okey lah, terima kasih banyak lah kerana sudi tengok belah saya. Yalah, kita sahabat-sahabat semua, poin ialah kerana sahabat-sahabat, Allahu Akbar. Masya Allah, Masya Allah. Kalau sahabat ada hobi, yang penting sahabat-sahabat semua jadikan supaya ia boleh beri manfaat. Kalau tidak, rugi sangatlah. Kerana hobi sebenarnya ialah Allah Ta'ala beri anugerah begitu special sebenarnya. Fahamlah itulah, Allah Ta'ala tak buat setukar sesia, tapi pasti ada manfaatnya. Okey, fikir-fikirkanlah.